我第一次来泰国，我也是可以累积积分哦。 Bayar, orang boleh guna je. Walaupun kita dari Malaysia, kita boleh guna kat Asia, Singapura ke. Sebab kat sini korang boleh enjoy local promotion and boleh satu point juga. Wah, 结账了，记得要用你的 Watsons One Pass 一卡随享，这样就可以获得所有的优惠哦。 Welcome to Singapore. Jadi hari ini aku mau nyobain program barunya Watsons One Pass. Sekarang aku nyobain di Watsons Ngan City Singapura. Hai, aku sekarang lagi ada di Watsons Malaysia. Hari ini aku mau nyobain program barunya Watsons One Pass. Ikutin yuk.